Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Siasatan SPRM ke atas program Jana Wibawa membongkar kemelut membabitkan saudara mara seorang ahli politik terkenal. Sepasang suami isteri dikatakan cuba memperdayakan anak ahli politik berkenaan yang mempunyai kaitan dengan mereka yang melalui ikatan perkahwinan salah seorang ahli keluarga supaya membayar sejumlah RM400,000 kepada sebagai rasuah untuk mengelak daripada ditahan oleh SPRM. Bercakap dengan syarat enggan dinamakan, seorang pegawai tinggi SPRM mendakwa sepasang suami isteri didakwa menipu ahli keluarga mereka sendiri untuk memberikan sogokan bernilai RM400,000. Dakwaan penipuan itu terbongkar apabila SPRM melancarkan siasatan terhadap kontraktor Jana Wibawa yang disyaki mendapatkan projek melalui hubungan yang dikatakan dengan seorang ahli politik terkemuka. Pegawai itu memberitahu Malaysia Kini bahawa SPRM dimaklumkan bahawa anak ahli politik itu juga didakwa terbabit. Abang ipar keluar RM400,000. Apabila mengetahui bahawa anak lelaki ahli politik itu berada dalam siasatan Suruhanjaya itu, sumber mendakwa bahawa pasangan itu suspek 1 dan 2 merangka rancangan dengan 3 yang lain untuk meminta rasuah daripada lelaki itu dan mendakwa bahawa mereka boleh menghalang penahanannya. Salah seorang rakan penjenayah mereka ialah pegawai SPRM, suspek nombor 3 yang pernah menjadi sebahagian daripada operasi membenteras rasuah terhadap Jana Wibawa tetapi tidak dalam kedudukan untuk menentukan arah siasatan. Suspek 1 berjumpa dengan anak ahli politik itu dan mendakwa boleh mengatur supaya dia tidak ditahan. Anak lelaki ahli politik itu kemudian dilaporkan pergi kepada abang iparnya, seorang lagi ahli perniagaan yang juga abang kepada suspek 2 untuk mendapatkan bantuan. Abang ipar abang kepada suspek 2 yang mengeluarkan RM400,000 untuk membantu membayar rasuah, dakwa pegawai itu. Menurutnya wang RM400,000 itu didakwa telah dibayar pada 6 Mac yang lalu. Apabila SPRM mendapat maklumat itu, sumber berkata operasi untuk menahan suspek telah dilancarkan dan sebahagian daripada wang itu ditemui apabila pasukan pencegahan rasuah itu menyerbu beberapa premis. Pada 9 Mac yang lalu, SPRM menahan 4 suspek termasuk pegawainya yang telah bersubahat dengan mereka. Suspek adalah dalang. Suspek kelima yang dipercaya oleh SPRM sebagai dalang telah berjaya mengelak daripada ditahan. Malaysia Kini difahamkan dia telah menghubungi SPRM melalui peguam, menyatakan hasratnya untuk menyerah diri. Pegawai itu mendakwa suspek telah cuba memanfaatkan keadaan untuk memerah wang daripada anak ahli politik itu. Pegawai SPRM terbabit tidak bertanggungjawab dalam siasatan. Dia hanya terlibat dalam satu operasi, tambahnya. Malaysia Kini tidak menyebut nama suspek kerana mereka masih belum didakwa di mahkamah. Semalam Ketua SPRM Azam Baki mengesahkan Suruhanjaya itu menahan 4 orang termasuk seorang pegawainya sendiri kerana didakwa meminta dan mengambil rasuah berkaitan siasatan terhadap Jana Wibawa. Jana Wibawa atau Program Penjanaan Ekonomi Pemerkasaan Kontraktor Bumi Putera diperkenalkan pada November 2020 semasa pentadbiran bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Ia merupakan projek rangsangan yang bertujuan memperkasakan kontraktor bumi putera ketika pandemik COVID-19. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan dalang utama untuk Jana Wibawa kes membabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Sri Tan Sri Mahyadin Mak Yassin dan juga Ketua Penerangan Bersatu, bekas Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan, Datuk Roy sudah pun ditahan oleh polis.
Kita ingin merakamkan jutaan terima kasih tahniah kepada ASPRM yang berjaya menangkap menahan Datuk Roy. Wah, cantik saya punya pemandangan betul sekarang. Sekarang sunset sedang berlaku, jadi sangat cantik ya. Oke, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Kuala Lumpur pada hari ini telah menahan seorang individu yang digelar Datuk Roy. Beliau ditahan 3 jam, maafkan saya, beliau ditahan jam 3 petang ketika beliau menghadiri memberi keterangan di pejabat SPRM Kuala Lumpur. Nampaknya semakin nervouslah Tan Sri Mahyadin Mak Yassin, dan semakin nervouslah juga Wan Saiful Wan Jan, semakin nervous juga Perikatan Nasional. Risau nanti banyak lagi orang-orang besar Perikatan Nasional bakal diterjemahkan sebagai kluster mahkamah. Tapi itu belum pasti. Kita kena tengok apa yang akan diberikan oleh Datuk Roy ini. Sumber berkata suspek berusia lingkungan 50-an itu telah ditahan bagi tujuan untuk membantu siasatan kes penipuan berkaitan dengan Jana Wibawa. Beliau berkata suspek itu akan dibawa ke Mahkamah Majistret Kuala Lumpur pada jam 9 pagi esok bagi tujuan permohonan reman. Sementara itu pengarah ASPRM Kuala Lumpur yaitu Razalia Abdul Rahman ketika dihubungi telah pun mengesahkan tangkapan itu, berkata kes itu disiasat mengikut Seksyen 4, Seksyen 16 kurungan A Akta ASPRM 2009. Harian Metro semalam melaporkan ASPRM Kuala Lumpur mengesan seorang lelaki bagi membantu siasatan untuk kes rasuah berkaitan program Jana Ekonomi Pemerkasaan Kontraktor Bumi Putra Berwibawa atau Jana Wibawa. SPRM dalam kenyataan itu memaklumkan lelaki yang dikesan adalah Muhammad Hussein Muhammad Nasir, 54 tahun, yang juga dikenali sebagai Datuk Roy, dengan alamat terakhir di nombor 3 Lorong 3 RRM Semambu 25350 Kuantan, Pahang. Tahniah diucapkan kepada SPRM, tahniah diucapkan kepada semua penguat kuasa. Sekarang kita akan tahu sama ada kes Jana Wibawa ini ada kes atau tiada kes. Tak kiralah kes ini selalu disebut oleh mereka bahawa ini adalah pertuduhan pendakwaan terpilih. Tapi pada hemat saya, tidak akan berlaku pertuduhan terpilih kalau tidak ada kesalahan. Tidak akan berlaku pertuduhan terpilih kalau tidak ada kesalahan yang dilakukan. Jadi sama ada pertuduhan terpilih atau tidak, tetap kena juga. Sekarang ini nampak macam tak puas hati sebab dia seorang-seorang saja yang kena. Macam begitulah. Tapi undang-undang tetap undang-undang. Tahniah diucapkan, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.